Saya tengah main selain dekat rumah. Saya jadi macam ni. Ni ha. Gambar batu. Betul batu. Batu lah macam ni. Nampak? Bagus kan, tapi jika dia pengen macam ni. Macam mana kita nak buat? Tapi dia macam lembut. Tekan. Ya. Dia ada macam ni kalau tekan. Tengok. Dia ada macam ni kalau tekan. Tu. Ni. Siapa tu? Apa tu? Datang. Ketingkat itu. Okey, dia kena tarik kat dia kena buat jadi macam ni. Okey, dia kena buat batu. Okey, lepas tu bau tarik tengok. Kita telur dia. Tak bagi dia patai. Dia patai kat ni. Apa jadi ni? Dia jadi Siapa dia tu? panjang macam ni. Panjang kan? Dia jadi kecil-kecil macam ni lah sebab dia tak ada banyak sangat. Dia kalahkan hijau-hijau macam tu je.